Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Semoga kita dalam keadaan yang sihat-sihat sihat sejahtera. Baik, berte ber bertemu kembali bersama dengan saya, Ustaz Muhammad Farid bin Abdul Talib. Okay, dalam uh, mata pelajaran Al-Lughatul Arabiya Lisanatil Khamisah bagi tahun lima dan hari ini kita nak mempelajari tajuk yang seterusnya iaitu huruf nafi wa huruf nahi. Huruf nafi dan juga huruf nahi. Dan kalau di buku teks anda di muka surat 38. Jom kita mulakan. Baik. Uh, untuk tajuk pada hari ini kita nak mulakan dengan huruf nafi. Baik apa itu huruf nafi? Huruf nafi ini adalah huruf yang menafikan ataupun menidakkan sesuatu ayat. So dalam uh, bahasa Arab huruf nafi ini digunakan untuk meni menafikan sesuatu perbuatan satu satu perkara satu ayat itu nak menidakkan sesuatu perkara. Jadi kita gunalah satu uh, huruf na huruf nafi. So huruf nafi ini terbagi kepada lima. Okey ada lima huruf nafi iaitu ma, la, lan, lam dan juga laisa. Kelima-lima huruf ini membawa maksud tidak ma tu maksudnya tidak, la pun tidak, lan pun tidak, lam pun tidak, laisa pun maksudnya tidak. Tetapi dia ada ataupun ciri dia ada ciri-ciri dia yang tertentu. Kenapa dia tidak tapi dia ada tidak dia untuk apa, untuk apa dan untuk apa. Okey. Ha, tapi yang penting nak cakap huruf nafi dekat sini ada lima iaitu ma, la, lan, lam dan juga lai, laisa. Dan semua huruf nafi ini adalah untuk menafikan ataupun menidakkan sesuatu perbuatan ataupun satu ayat. Okay, bila Ustaz kata dia melidakkan sesuatu perbuatan ataupun satu-satu ayat, maka kat sini ada satu jadual. Jadual ini jadual penggunaan huruf-huruf nafi ni. Baik, kita dah tengok kat sini tadi. Huruf nafi terbahagi kepada lima. Ma, la, lan, lam dan juga, dan juga lai, laisa. Fungsi dia apa tadi? Untuk menidakkan sesuatu perbuatan ataupun sesuatu a, sesuatu ayat. Okey, cerita mudah dia macam ni. Biasanya kalau nak tahu huruf nafi ke huruf huruf nafi ke huruf nahi ke Okay baik senang je Huruf nafi ada lima tadilah sama ada ma, la, lan ataupun lam ataupun laisa Biasa soalan dia akan dia akan minta student untuk um, letakkan huruf um, huruf nafi sebelum ayat tu Okay jadi dia macam inilah senang cerita Okay huruf nafi ni dia guna ma selepas huruf ma mesti selepasnya Fa'al madi contoh ma kharaja ar-rajulu nampak tak kat sini ada ma Ma yang membawa maksud tidak. Kharaja ni adalah fi'al madi. Maknanya selepas huruf nafi ma ada fi'al madi. Dan kalau nak let, kalaulah uh, tempat kosong itu katalah eh, kat sini ada tempat kosongnya. Uh, tempat kosongnya kat sini. Ma ni tak adalah. Ma ni tempat kosong. And then ada kharaja. So kita kena kenal. Oh kharaja ni adalah fi'al madi. Bila dia adalah fi'al madi maknanya huruf nafi yang sesuai dekat depan ni adalah huruf nafi ma. Ma kharaja. Tidak Keluar lelaki Dia menafikan ataupun menindakkan Fe'el madi Yang nah, itu maksudnya Maknanya selepas huruf ma Huruf nafi ma Selepas dia mesti letak khoroja Ustaz boleh tak kalau nak letak selepas ma tu yakhruju? Tak boleh Salah Walaupun maksudnya tidak tapi dari segi kawain ataupun dari segi kaedah salah. Selepas menggunakan huruf nafi ma kena letak fi'il madi. Apa-apalah fi'il madi. Contohnya ma kharaja, ma daraba tidak pukul, ma akala tidak makan. Ha, maksudnya mesti fi'il madi. Okey dapat? Okey yang kedua la. Selepas menggunakan huruf nafi la selepas dia mesti fi'il mudarek. Kalau fi'il mudarek ni maksudnya yang bermula dengan huruf alif ataupun nun ataupun ya ataupun ta. Tetapi syarat dia fi'il mudarek itu mesti berakhir dengan baris Dhammah. Selepasnya fi'il mudarek, selepas la ni mesti fi'il mudarek dan fi'il mudarek itu mesti berakhir dengan huruf dom, baris Dhammah. Contohnya, la yajlisu al muallimu. Nampak tak kat sini ada huruf nafila. Selepasnya adalah fi'il mudarek. Kenapa yajlisu ni fi'il mudarek? Sebab ya dia bermula dengan huruf Ya Dan perasan tak Dekat fi'al mudhorek ini Berakhir dengan baris dom domah. Dia menidakkan fi'al mudhorek La ini tujuan dia menidakkan Fi'al mudhorek Ataupun fi'al yang sedang berlaku Sebab itu dia yajlisu. ya jelisu Dia yang sedang berla Yang sedang berla Yang sedang berlaku Okey dapat Okey Seterusnya Lan Fi'al Sorry huruf nafi lan Selepas huruf nafilan, selepasnya mesti fa'il mudarek juga. Tetapi fa'il mudareknya itu mesti berbaris atas akhirnya. Contoh, lan yazura. Lan yazura. Apa maksud dia? Tidak akan. Maksud lan ni, lan ni dia nak menidakkan sesuatu perbuatan yang akan datang ataupun pada masa akan datang. Tadi yang la tadi dia nak menidakkan sesuatu perbuatan yang sedang berlaku. Tidak duduk mu'alim. Oh, mu'alim tu tak duduk. La yajlisu al mu'alim. Mu'alim itu, guru itu tidak duduk. Ha, maksudnya perbuatan itu yang dia nak menidakkan sesuatu perbuatan tadi tu, ayat tadi tu adalah ayat yang on the spot. Maksudnya pada ketika itu, pada saat itu. Ha, orang kata live kat situ. Tapi kalau lan ni dia untuk menidakkan ataupun menafikan ayat ataupun fael ataupun perbuatan yang akan datang. Layazura, lan yazura ni maksud dia tidak akan apa? tidak akan. Tidak akan sekali-kali Ali Ali yu, me, me, mengunjungi Ali ke taman. Ha, macam itulah. Ah ha, so yang senang cerita kalau guna huruf nafilan selepasnya mesti fael mudarat yang baris a yang baris atas. Kalau lah ustaz Uh, kosongkan dekat lan ni And then ada tulis yazura Sorry ada tulis yazura Jadi huruf nafiyafa yang sesuai Lan Boleh tak letak la? Tak boleh Sebab yazura tu adalah fi'al mudhorek Sebab apa dia fi'al mudhorek? Sebab dia bermula Dengan huruf ya. Kemudian Kenapa tak boleh guna la? Kenapa tak boleh guna ma? Sebab yazura tu fi'al mudhorek Ma untuk fi'al madi Kan selepas ma kena fi'al madi Kemudian kenapa tak boleh la? Sebab yazura tu berakhir dengan baris atas. Kalau baris atas, berakhir dengan baris atas, kena letak lan, tak boleh letak la. Kalau nak letak la, kena cari fa'al mudarek yang berakhir dengan baris dom, domah. Okey, boleh jelas? Okey, baik. Seterusnya, lam. Kalau lam, selepasnya fa'al mudarek juga. Tapi mesti baris mati di hujungnya. Contohnya, lam yahdur. Zaidun amsin apa tujuan untuk lam ni? Lam ni biasanya digunakan untuk menidakkan sesuatu perbuatan yang dah lalu. Yang dah berlaku. Lam yahdur. Sebab itu dia tanda mati kat belakang. Ha, itu itu dia punya clue dia. Kalau dia bagi fa'il mudarek yang baris akhirnya baris mati. Maka dia diguna Huruf nafi yang boleh digunakan adalah lam. Kalau fa'il mudareknya adalah fa'il mudarek yang berbaris atas di akhirnya. Menggunakan huruf nafi lan. Kalau fiil mudareknya berbaris domah di akhirnya gunakanlah huruf nafi la. Kalau dia tak guna fiil mudarek, dia guna fiil madi guna ma. Okey dan last kali laisa selepas laisa mesti letak isim. Tadi semua letak fiil kan selepas uh, ma la lan lam semua letak fiil. Tapi laisa je tidak selepas laisa mesti letak uh, letak isim. Contoh laisa baitun jamilan tidaklah rumah itu cantik. Maknanya nak cakap rumah tu tak cantik baitun tu kenapa isim ha, macam yang itulah kita belajar kan isim itu kita nak kenal dengan cara datin nah ha, datin domir ha, alif lam kat depan ha, tanwin di di hujung kalimah lepas tu isim isyarah lepas tu nama orang Laisa Baitun Jamilan Tidaklah rumah itu cantik Ustaz boleh tukar je Nama orang Contoh Laisa Faridun Jamilan Farid itu tidaklah cantik Memanglah Farid tak cantik Tapi Farid itu handsome Comel lah, contoh Okay So selepas Laisa Mesti I Isim Kalau dia letak kat situ Okay letakkan soalan Letakkan huruf nafi di depan Berdasarkan ayat Dia bagi Baitun Ataupun dia letak nama Ahmad Kat depan So dekat depan tu letak ma ke? Tak boleh. Sebab Ahmad tu nama orang isim. Jadi kalau isim letak lai, letak laisa. Boleh dapat? Eh? So ini formula ini perlu dihadam oleh semua mu, semua murid. Jelas tu? Alhamdulillah. Okay kita tengok contoh. Okay kita tengok contoh yang kat sini. Okay. Ma talibani fil fasli. Nampak tak? Kat sini dia guna huruf nafi ma. Dan selepas ma mesti kena fi'il ma fa'al madi. Nampak ni fa'al madi? Macam mana nak kenal fa'al madi? Sebab dia tidak ada apa-apa pertambahan di belah, di belakang mahupun di de, di depan. Okay, baik. Adalah di belakang ada. Contoh namat untuk perempuan. Nama untuk lelaki eh untuk dua orang lelaki. Di depan tidak ada pertambahan alif ya ataupun ta. Okay. Yang kedua, ma fahim tu. Ma, huruf nafi, ma. Selepasnya fahim tu. Fahim tu fa'al madi walaupun dia ada pertambahan kat belakang ini membawa maksud saya tapi dekat dekat depan ada ada pertambahan huruf alif nun ya atau ta tak tak ada kan jadi dia adalah fi'il ma fi'il madi sebab fi'il madi untuk huruf nafi ma boleh masuk selepas ni mesti fi'il madi sahaja okey kita tengok yang seterusnya la azhabu bil hafilah la ni adalah huruf nafila selepasnya adalah fi'il mudah Fi'il mudhari'. Macam mana, macam mana kenal azhabu tu fi'il mudhari'? Sebab azhabu itu bermula dengan huruf A, huruf alif. Kalau fi'il al madi, fi'il mudhari' sama ada dia bermula huruf alif, nun, ya ataupun ta. Betul. Dan kenapa dia guna la? Sebab azhabu ini diakhiri dengan baris dom, dommah. Sebab kalau guna huruf nafi la, mesti fi'il mudhari' yang berbaris dommah di akhirnya. Okay, contoh yang ketiga, Ustaz bagi terus yang ni. Lam yakul. Kenapa dekat sini lam? Kenapa tak guna la? Sebab dia guna selepas itu ada fi'il mudarek yang mana fi'il mudarek itu berakhir dengan baris ma, baris mati. Bila fi'il mudarek baris mati, mesti guna lam kat depan kalau nak letak huruf na, huruf nafi. Ini ceritanya kalau ada huruf nafi. Okay. Ini contoh yang seterusnya lah. Okay, boleh dapat? Okay, Alhamdulillah. Okay, jom kita tengok contoh. Contoh soalan. Dan soalan ni kamu kena buat terus eh. Okay, contoh soalan ni senang, senang je. Ustaz terus bincang dan kamu boleh jawab. Okay, tengok eh. Dia kata letakkan tempat kosong dengan fa'al yang sesuai berdasarkan gambar dan buat dalam buku tulis. Okay. Dia dah bagi fa'al kat depan. Eh, sorry. Dia dah bagi huruf nafi kat depan. Dia suruh letak fa'al. Kita tak tahu maksud. Tapi kita tahu kaedah tadi. Formula tadi. Baik. Formula dia macam mana? La. Oh, la dekat depan. Ini huruf nafi. Kalau la mesti masuk dengan fa'al mudarek yang berbaris domah di akhirnya. Cuba cari dekat sini. Mana fa'al mudarek yang berbaris domah? Okey, ya fi'il mudhari' ke? Ya. Syahadat fi'il mudhari' ke? Tak, ni fi'il ma, fi'il madi. Yal'abu fi'il mudhari' ke? Ya, fi'il mudhari'. Yajlisu fi'il mudhari' ke? Ya, fi'il mudhari'. So ada tiga fi'il mudhari'. Kalaulah fi'il mudhari'nya mesti berbaris dom, dommah. So mana yang ada dommah di akhir antara yal'abu dengan yajlisu? Okey, so ada dua. Tengoklah gambar. Gambar letak atas apa? ada dengan ada kerusi kan? Ha, so mana yang bersesuaian dengan kerusi? Ya jelisu ke ya la'abu? Ya jeli, Oh, dia dah bagi warna dah pun sebenarnya. Ha kat sini kan ya jelisu. Okay nombor dua dia bagi lan. Lan masuk dengan fa'il mudorek. Fa'il mudorek tu mesti berbaris A atas. Mana tadi fa'il mudorek yang ada baris atas? Dah jumpa dah ni. Ya seri kau nak. Tak tahu maksud pun. Nombor tiga. Ma. Ma ni biasanya digunakan selepas ni mesti fa'il ma. Fa'il madi. Ada je satu tadi fa'il madi kat sini. Syahadat. Ha, dan yang seterusnya, nombor empat, ha, tinggallah satu tadi, yal'abu. Senang tak? Ha, senang je. Okay. Mudah. Okay, nanti buat, dah siap, hantar. Okay. Baik, seterusnya kita masuk kepada huruf nahi. Nahi, nahi, nahi. Eh. nahi. Tadi huruf nafi, yang ini huruf nahi. Nafi menidakkan ataupun menafikan. Ha. Ya? Nehi ataupun huruf nahi ni dia larang. Dia melarang ataupun jangan. Jangan, jangan. Ha, tu. Satu je huruf nahi, nahi. satu je huruf nehi iaitu la. La sahaja huruf nahi. Okay. Dia tak dema, dia tak delan. Dia la je. Okay. Tapi dia ada syarat. Ha, syarat dia syarat dia mudah tapi dia agak complicated tapi kita berhati-hati. Okay, baik. Huruf, nafi, huruf nehi ni, huruf nahi lah eh. Ada satu je iaitu la. Tetapi penggunaan dia adalah penggunaan yang digunakan untuk fa'il mudarek sahaja. Okay, dia digunakan untuk fa'il mudarek. Maknanya selepas la, mesti fa'il mudarek. Mesti fa'il apa? Mesti fa'il mudarek. Okay, tadi pun juga guna fa'il mudarek juga. Tapi fa'il mudarek dia berbaris dom, domah. Itu maknanya la tu la nafi. Kalau la nahi, kalau la nahi, la selepas la mesti fa'il mudarek. Okey, fi'il mudhari' yang mukhatab bukan yang muraib. Maknanya mesti selepaslah mesti fi'il mudhari' yang mesti bermula dengan huruf ta. Kalau bukan huruf ta ya ke contoh ya ke ya ke itu maknanya la untuk fi'il eh untuk huruf nafi. Kalau untuk la huruf nahi ataupun la nahi dia mesti fi'il mudhari' yang bermula dengan huruf ta. Nampak ni? ta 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 so la dengan ta la ta la ta la ta la ta tu huruf la nahi lah okey kemudian apabila dia adalah la nahi dia ada ikut kawaid eh, dia ada ikut kaedah dia maknanya kalaulah ayat itu untuk seorang lelaki mana dia akan guna la dia guna dia tidak ada dia ada tanda mati saja di belakang kalau dia adalah antuma untuk dua orang lelaki, dia ada pertambahan huruf alif dekat fi'il mudhari' tadi tu tajlisa. Dia guna, tasrif fi'il antuma lah. Antuma tajlisa ni. Tapi disebabkan adalah nun tu dihazafkan, dibuang. Okay. Kalau nombor tiga yang atau lebih, kalau untuk tiga lebih atau lelaki lebih, tiga lelaki lebih, la tajlisu. Dia ada pertambahan huruf waw dan alif sahaja selepas la, selepas fi'il mudarek tu tadi. Ha, nampak? La tajlisu. Okay. Kalau dia guna anti satu perempuan, la tajlisi. Ada tambah ya. Antuma la tajlisa. Ada tambah alif antuna la tajlisna. Ada huruf nun. Itu je beza dia. Kalau la nahi, dia ada la ta, la ta, la ada huruf la nahi dan menggunakan fa'il mudarat yang bermula dengan huruf ta. Dan dia berbeza-beza mengikut keadaan ayat. Kalau ayat itu untuk dua orang yang dia nak nahi kan, dia nak melarang, dua orang dia larang untuk pergi contoh. wahai Muhammad dan Ali, janganlah kau bising. Dua orang kan? So, perbuatan itu pun ayat 2 tu mesti tunjuk 2 ha dia kena selari ha, okey baik contoh dia macam ni ah ha, bukan contoh ustaz terus kepada ciri-ciri ayat nahi maksudnya orang kata apa tips dia masuk dengan fiil mudhari' mukhatab dan mukhatabah maksudnya selepas la nahi mesti masuk dengan fiil mudhari' mukhatab mukhatabah so clue fiil mudhari' mukhatab mukhatabah ni mesti bermula dengan ta so tadi ustaz cakap la ta, la ta la ta la ta la ta la ta la nahi ha macam tu eh okey Kemudian selepaslah fa'al yang bermula dengan huruf ta dah cakap dah tadi. Selepaslah mesti fa'al yang bermula dengan huruf ta. Fa'al mudhari' lah tu. Okey. Di depan isim ada huruf nida. Ya, biasanya kalau ayat nahi ni Ayat panjang ni dekat depan sekali mesti ada ayat seruan. Ya Ahmad. Wahai Ahmad. La tajlis. La tajlis. Ha, macam tu. Okay. Ya Ahmad. La tajlis. Ini sepatutnya baris mati eh. Isim dan fael mesti sepakat. Ah ha, ni lupa nak sambung. Isim dan fael mesti sepakat. Maksud ya Muhammad wa Ali, ada Muhammad ada Ali, berapa orang? Dua orang. So fael yang dia nak suruh tu mestilah dua juga, la tajlisa. Macam atas ni ya Ahmad seorang je, dia guna la tajlis. Tapi yang bawah ni ya Muhammad wa Ali, la tajlisa. Kalau ustaz kata ya Muhammad wa Ahmad wa Ali, ada tiga orang. Apa yang dia ayat ni gunakan? La tajlis. Dapat? Ha, tu contohnya. Okey, dapat. So ingatlah kalau ayat, ayat uh, untuk huruf nahi, dia ada la dan ada fa'il mudarek yang bermula dengan huruf ta. La, ta, la, ta, la, ta, la, Okey, dapat. Okey, kita tengok contoh. Kita tak kita tengok contoh soalan eh. Pun sama. Soalan ni pun kamu perlu buat. Okey, kat sini ada tarfa'na. Nampak tak ada pertambahan nun kat sini? Ha, maknanya ini untuk tiga perempuan. tiga perempuan. Talbasi ada tambahan ya untuk seorang perempuan. Tahruj ada pertambahan apa-apa? Tak ada. Tak ada maknanya satu lelaki. Tatakal lama. Ada huruf alif kat belakang. Maknanya untuk dua lelaki ataupun dua perempuan. Kita tengok pada konteks ayat nanti. Tal abu ada waw alif untuk tiga lelah, tiga lelaki. Tahzana. Untuk dua lelaki ke dua perempuan? Ah, ha, Dua-dua boleh. Tapi kita tengok pada konteks A, konteks ayat. Okey, baik. Kita dah tahu dah. Kita dah kenal pasti dah 3L ke 1L ke 1P kan? Okey. Jom kita tengok. Macam Ustaz cakap tadi, kalau la nehi, la nahi tadi tu, dia ada ayat seruan kat depan. Mesti ada ya, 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 ya kat depan. Okay. Kat situlah kita nak tengok sama ada dia guna berapa orang. Seorang ke dua orang ke tiga orang. Laki ke perempuan. Okay. So kita tengok kat sini. Ya, Laila. Laila ni laki ke perempuan? Perempuan. Seorang pula tu. Nak bukti tengok gambar. Ha, okay. So satu perempuan. Mana yang kat atas ni tadi satu perempuan? Ha, tal. Talbasi satu perempuan. Dah letak tak payah tahu maksud pun boleh jawab. Nampak? Okey, nombor dua. Gambarnya seorang lelaki. Ya Muaz. Ah, dah sasar memang betul seorang lelaki. So mana kat atas ni tadi seorang lelaki? Ah, kau boleh nampak dah kan jawapan dia. Okey, nombor tiga. Ya Arif wa Zaidun. Berapa orang? Arif wa Zaidun. Dua orang. So mana yang dua orang kat sini? Ada dua. Satu tatakalama, satu takzana. Betul? Okay, so kita pun Alamak, yang bersatu ni Okay, tak apa Kita relax dulu Okay, yang kedua Ya Julia wa Nadia Dua orang juga ni Julia dengan Nadia La Apa Mana yang sesuai Ha Awak tengoklah mana yang sesuai Agak-agak ha. awak Awak kena tengok Ini nak, nak nak tengok kemahiran awak Okay, last sekali Ya Ayah Talamis Talamis ni maknanya ramai lah eh, ramai. Ha, so mana tadi? Ramai lelaki ke perempuan? Ha, laki. Mana tadi guna yang mana laki? Ya ayat tu muslimat. Ha, ni guna ramai perempuan. Mana guna ayat yang perempuan tadi? Ramai perempuan. Masukkan sahaja. Nampak? Mudah saja. Tak perlu tahu maksud pun. cuma tadilah soalan nombor tiga dengan 4 ni kena tahu sikit lah. Tapi Ustaz rasa senang je. Kamu agak-agak je. Ha, kamu agak-agak. Agak-agak apa jawapan dia? Cuba tengok. Cuba cari. cari kamus. cuba buka terjemahan ke. Cari kat Google Translate ke. Whatever. You must find the answer. Okay? Okay. Ha, itu sahaja. Jadi huruf nafi huruf nahi adalah huruf yang huruf nafi ni menafikan ataupun menidakkan ayat ada lima huruf iaitu ma la lan lam dan juga laisa huruf nahi ada satu je la dan dia biasanya akan masuk pada fiil mudha fiil mudhari yang ada baris yang ada huruf ta la ta la itulah la ta la ta la la nahi okey sampai di sini saja perkongsian ustaz insyaallah kalau kamu tengok ulang-ulang kamu boleh faham sehingga kita berjumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh